Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini kita teruskan ketuhanan yang ke-9. Pertama-tama saya nak mukadimah dulu sebelum kita masuk ke dalam syarahan malam ini. Bila Allah firman kun, Lauh Mahfuz sudah sempurna. Lauh Mahfuz sudah sempurna. Tidak satu pun dia lupakan, walau sekecil zarah pun tak ada yang dia lupakan. Kun, sempurna. Sempurna bukan saja itu, karena itu sunatullah dia tidak akan berubah, ketetapan dia tidak akan berubah, rencana dia teguh. Sempurna. Kalau tak sempurna dia tak boleh jadi Tuhan. Kalau tak sempurna ada perubahan. Dalam Al-Quran dia kata tak ada. Ada di umul kitab di sisi dia yang semua sudah tertulis. Itulah Lauh Mahfuz. Tak ada satu pun aku alpakan. Walaupun lebih kecil dari atom. Dengan itu tidak akan ada perubahan. Ketetapan dia tetap, dia punya sunatullah tetap, rencana dia teguh. Dan disitulah kita lihat yang selalu juga diungkit-ungkit dengan oleh jamaah kita Muhammad Rafi. Di dalam Lauh Mahfuz tu kita lihat kebesaran dia, kekuasaan dia, keesaan dia, pengurusan dia, hak milik mutlak dia, kehendak dia. Semua satu. Semua dah tersusun rapi. Syekh Abdul Qadir Jalani berkata kita tak ada pilihan melainkan ikut saja. Tak ada boleh ikut saja. Yang saya nak tekankan kepada jamaah sekalian, boleh jadi sikit level naik sikit lah. Dan prihatin apa saya sampaikan. Kita tengok tadi saya kata, kita nampak satu kehendak, keesaan, kuasa, pengurusan. Tapi bagaimana kita boleh katakan itu berkait dengan Allah? Bila Lauh Mahfuz tu lebih kecil dari sebiji pasir. Jadi kuasa dalam Lauh Mahfuz tak boleh kuasa Allah. Fikir betul-betul. Faham saya cakap ni? Faham? Kita dalam Lauh Mahfuz tu kehendak, satu kuasa, satu esa, satu pengurusan. Satu kita kaitkan dengan Allah. Tapi Lauh Mahfuz tu lebih kecil dari sebiji pasir. Dan semua tu dalam situ, itu Allah. Itu Allah yang kuasa. Saya lebih kecil dari sebiji pasir. Faham saya cakap ni? Itu selalu mau cakap ini. Tak ada pilihan. Satu kehendak. Satunya. Tapi kita kaitkan dengan Allah. Tapi Lauh Mahfuz lebih kecil dari sebiji pasir. Macam mana kehendak dalam Lauh Mahfuz tu kehendak Allah? Kalau lebih kecil dari sebiji pasir. Kuasa tu kuasa Allah. Faham saya nak sampaikan? Jadi kehendak, kuasa, esa ni semua, ini adalah
untuk perjalanan skrip ataupun untuk skrip itu berjalan lah. Saya beri contoh seperti seseorang yang tulis berkenaan Superman. Dalam buku dia Superman berkuasa, Superman gini, Superman begitu semua. Adakah itu kuasa semua adalah kuasa penulis itu? Ada penulis itu taruh tu semua untuk perjalanan cerita Lauh Mahfuz. Saya harap you all faham apa nak sampaikan. Kita selalu mabuk, Rafi selalu mabuk. Satu kehendak, satu esa, semua dia. Kalau semua dia dah waktu wujud dah. Tapi ini dalam Lauh Mahfuz, lebih kecil dari sebiji pasir. Kan? Jadi kita, ini Allah, betul ke? Kalau orang yang penulis tu John tulis pasal Superman, wah power macam-macam. Itu John punya power ke atau jalan cerita? Jadi kalau kita faham ni kan, kehendak, kuasa, esa semua ni, ini adalah jalan cerita. So Lauh Mahfuz tu berjalan sampai ujung 6 masa, 12 bilion tu berjalan. Bukan Allah punya kuasa, kawan, itu jalan cerita. Faham? Jalan cerita. Dengan itu Allah masih tak dikenali, masih tidak dikenali. Allahu Akbar. Macam mana you faham Lauh Mahfuz, you tidak akan kenal penulis John walaupun you hafal tu Superman buku kan, you tak kenal penulis dia John. Sama juga Lauh Mahfuz you hafal, ini satu kehendak, ini kuasa dia, ini dia pengurusan, ini dia keesaan, ini jalan cerita, skrip, untuk skrip berjalan sampai akhir. Tapi pencipta dia masih kita tak kenal. Kalau kita itulah pencipta punya kuasa ke, itu Lauh Mahfuz lah, lebih kecil dari sebiji pasir. Macam mana kau cakap tu pemilik punya kuasa? Faham saya nak sampaikan? Kita dah naik level sikit atas. Seminggu lepas kita dah tengok apa tu, alam sakinah, kita dah tengok keadaan asal. Ni hari kita balik kepada ilmu. Kan? Itu kan lebih kun. Lauh Mahfuz itu sempurna. Jalan cerita sempurna. Ada kehendak, ada itu, ada ini untuk jalan cerita. Adakah itu kehendak kita tujukan pada Allah? Mana boleh itu kehendak lebih kecil dari sebiji pasir. Esa dalam cerita lebih kecil dari sebiji pasir. You faham saya cakap ni? Jadi apa akhirnya? Akhirnya masih tak tahu pencipta tu macam mana. Tak serupa, tidak seumpama, masih maha gaib. Masih kan. Walaupun kita tahu, kita nampak macam Rafi tu, ini satu kehendak. Penghabisan tetap maha gaib. Tidak dapat kita ketahui. Tapi bila kita dah faham ini, kita tahulah semua yang dalam Lauh Mahfuz tu semua dah sempurna semua. Suka tak suka kita kena ikut. Itu yang Rasulullah cakap, hidup macam biasa. Jangan apa nak tunjuk lagak kan. Kau tunjuk lagak pun sudah tertulis. Kau tak tunjuk lagak pun dah bertulis. Itu Rasulullah cakap hidup macam biasa, jangan berpeluk tubuh. Hidup macam biasa. Kan? Itulah kadar dan kadar. Itulah yang tertulis dalam Lauh Mahfuz. Kalau macam gini aku tak nak kahwin lah. Dah tertulis dalam Lauh Mahfuz.
mak, saya punya cita-cita bila saya dah besar kaya, saya nak kahwin 4 isteri. Itu pun dah tertulis. Tak boleh lari. Apa kau buat, apa kau tak nak buat, itu sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Takdir kita. Itulah saya kata hidup macam biasa. Itulah takdir kita. Hidup macam biasa. Jadi saya nak kalian semua sedar, walaupun kita faham alam sakinah, kita faham pasal keadaan asal dan kita berusaha untuk mempertahankan keadaan asal sehingga kita berdoa Allah menjemput dahai jiwa tentram kembali kepadaku, masuk dalam jamaah, masuk dalam syurgaku. Kita pun berusaha memahami tentang Lauh Mahfuz supaya kita tidak bergaduh dengan Allah. Kan jangan ingat macam real kita kenal dia. Ini kendak dia ni. Lebih kecil dia sebiji pasir kau story kau Allah kendak dia. Tak ada masuk di akal. Jadi kita fahamkan inilah jalan cerita. Kita lahir sudah digantungkan tu jalan cerita. Dan kita mesti hidup mengikut jalan cerita ni sampai kita meninggal dunia, kita stop berlakon, tapi tetap kena ikut kitab ni masuk alam barzakh. Kenapa? Dalam alam barzakh tertulis dalam kitab ni engkau relax, jangan buat apa-apa. Kan? Jadi duduk alam barzakh relax, tak ada apa-apa, tak buat apa, relax kan. Sampai hari kebangkitan, baru kita diberi jasad yang baru, dan memory yang baru, kan? Tak memory yang lama, memory tu yang lama tu dia kan lihat kau punya memory lama yang terbuka. Itulah jadi hisap bagimu, kan? Buku yang terbuka tu memory kita yang lama tu, kan? Dan ini jalan cerita. Jadi kehendak dia, keesaan dia, kebesaran dia, pengurusan dia, semua itu yang kita lihat dalam Lauh Mahfuz, jalan cerita. Superman punya kuasa, Superman punya pandangan jauh, Superman punya ini, Superman punya dalam buku itu. Jalan cerita. Penulis lain. Penulis bukan Superman. Jadi begitu kita walau macam mana tahu Lauh Mahfuz, tetap Allah tu masih gaib, maha gaib. Kita tidak akan kenal, kan? Penghabisan pun, Lauh Mahfuz pun akhirnya binasa. Penghabisan Lauh Mahfuz pun binasa. Jadi kalau Lauh Mahfuz tu binasa, ada kehendak tu dalam tu pun binasa. Kehendak Allah dalam situ pun binasa. Kuasa Allah dalam situ pun binasa. Keesaan Allah dalam situ pun binasa. Tidak, itu jalan cerita. Faham? Kau tak kira kalau orang tanya, wah, tu dalam Lauh Mahfuz tu menunjukkan ini kehendak Allah, keesaan Allah, kuasa Allah, ini kan, kebesaran Allah. Jadi bila Lauh Mahfuz binasa, akhirnya kuasa Allah pun binasa, kan? Timbul kat situ pasal dia dalam Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz tu jalan cerita. Itu semua kehendak, itu semua jalan cerita. Penciptanya masih kita tidak tahu. Masih maha gaib, masih tak boleh dirupakan, masih tak boleh diumpamakan. Tidak kita tahu macam-macam dia. Lagipun kalau kita tahu, kita sudah wujud, betul tak? Kalau kita wujud, sudah. 2 wujud dah, mana boleh, kan? Ahli sufi tentu-tentu tidak boleh terima ada 2 wujud, kan? 2 wujud. Lagi itu, buat lagi apa, sense surround, lagi hebat. Wah, dah kita tak kenal, kita pun tak wujud. Semua jalan cerita. Jadi, yang saya nak
jamaah ingat ni, Lauh Mahfuz ni jalan cerita. Adalah satu sandiwara dia. Pentas dia, sandiwara dia, cerita yang dia reka. Cerita. Itu pasal dia kata, sendeguruan main-mainan bagi orang yang memahaminya. Tengok tu. Kita tengok, bagi orang yang memahaminya. Bagi orang yang mengetahuinya. Tengok tu. Kita faham ni, okeylah. Dia punya main-mainan sendegurawan. Lauh Mahfuz tak ada serius lah bagi dia tu. Kan? Jadi jangan kita katakan, dalam sini tunjuk. Kau tengok semua daun semua di atas, akar di bawah. Ini menunjuk kehendak Allah. Itu jalan cerita. Kan? Kalau kehendak Allah, Lauh Mahfuz Jahannam, berarti Allah punya kehendak pun Jahannam. Engkau tengok ni, kau boleh nafikan semua, kau rasa kewujudan dia. Itu bukan saja wahdatul wujud, rasa kewujudan dia. Berarti Lauh Mahfuz Jahannam, dia punya kewujudan pun Jahannam. Tak ada, jalan cerita. Jadi kalian mesti ingat ni, Lauh Mahfuz ni jalan cerita. Dan kalau kita boleh bawa satu lagi level ke atas, Rasulullah lihat Lauh Mahfuz ni sebagai satu gambaran. Video lah ataupun movie lah. Dia melihat ahli syurga, ahli neraka. Ini belum berlaku. Belum ada kiamat, belum ada hisab, belum ada orang masuk syurga neraka lagi. Kan? Selalu kita dengar Nabi Idris dalam syurga, Nabi Adam dalam syurga sekarang ni. Itu bukan syurga, itu taman syurga. Itu kesilapan orang-orang Kristian. Dia panggil langit pertama, kedua, ketiga, lagi dia panggil heaven. Jadi itu taman Eden itu di syurga, dia kat di syurga pertama. Padahal langit pertama, Eden itu adalah taman, bukan syurga. Syurga belum ada orang lihat. Indah syurga, keindahan tu tidak boleh kita menjangkaukan dan belum masanya Allah tunjuk pada kita. Dirahsiakan sehingga akhir sudah kiamat pertama baru dibawa kita masuk kepada syurga yang indahnya memang tak boleh kita jangkaukan. Saya beri contoh saja. Permainan yang disukai tahun 50-an, tahun 60-an, mana sama dengan permainan yang disukai oleh kanak-kanak sekarang. Pada masa dulu main guli, main gasing, main layang, main itu, main. Sekarang mah komputer lah, komputer. Komputer game lah. Sampai beribu-ribu beli main komputer, expert komputer. Ini baru tahun berapa? Dan fasa ketiga, fasa keempat, tak tahu macam mana dia play game. Yang kita punya menjadi kuno. Kalau zaman sekarang kita sajak budak-budak main goli, apa ni? Ini zaman tok nenek ni tak nak main goli, main gasing, mereka tak nak. Kan? Kalau saya ajak Lop, Muhammad Noh, kan, Pak Deka main goli, okey, kita satu geng. Pak Har pun boleh masukkan, Noh pun boleh masukkan. You dah nak sekarang main goli. Dia kata ini tok nenek ni tak nak. Kan? Main gasing. Permainan dia soal lain. Dia computer game. Ini baru tahun berapa ni fasa ketiga awal. Fasa keempat berbilion tahun daripada sekarang. Fasa keempat start dia fasa keempat dia 3 hingga 1, 2, 3, 4. Macam mana? 2 bilion. Kita fasa ketiga, awal fasa ketiga.
Belakang tu 10 bilion tahun fasa kelima. Fasa keempat, fasa kelima, dia play game soal lain. Dan fasa keenam tu kita masuk syurga. Tentu dia play game dalam syurga, kita tak boleh fikirkan sekarang ni. Macam mana datuk nenek kita tak boleh fikirkan ini komputer game. Pasal main gasing, main goli, main apa kan. Kita pun tidak. Jadi permainan dalam syurga tu lebih hebat di hari muka. Jauh lebih hebat. Jadi yang Nabi Idris masuk tu adalah taman di langit keempat. Tapi dalam bahasa orang putih dia panggil heaven. Dia mabuk. Heaven tu dengan syurga sama. Jadi kita terpaksa terangkan. Itu heaven ada langit 1 hingga 7. Itu heaven 1, heaven 2, heaven 7. Syurga paradise lain. Jadi kita tengok ini soal lain. Masa tu berbeza. Tapi semua ni dalam Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Semua kita tengok kebesaran-kebesaran Allah yang kita kata semua dalam Lauh Mahfuz. Kalau itu kebesaran dia tentu tak boleh binasa. Tapi ini jalan cerita. Seperti buku komik Superman, jalan cerita Superman kuat kuasa dia. Ini, itu, ini. Begitu, begini, kuasa kuat. Itu jalan cerita. Jadi jemaah mesti ingat Lauh Mahfuz ni adalah jalan cerita. Jangan nanti kena corner, orang tanya, kalau gitu, kalau dalam Lauh Mahfuz tu ada dia punya keesaan, kuasa dia semua. Jadi bila Lauh Mahfuz tu binasalah kuasa Allah, kuasa dalam itu. Tak ada. Itu semua jalan cerita dan yang dia punya penulis tu tetap kita tidak ketahui. Dia tidak ada ketahui. Saya harap saya dapat sampaikan ini yang saya nak kalian faham. Saya harap kalian faham apa yang saya nak sampaikan ini. Kan? So bila kita kata ini menunjukkan daun di atas, akar di bawah. Ini tunjuk kehendak dia. Bukan jalan cerita. Jalan cerita. Tengok Nabi Adam dilempah dalam api-api itu sujud, tunjukkan kuasa dia. Tak, jalan cerita. Jalan cerita. Jalan cerita. Itu pasal Allah berfirman, kalau tak ada ketetapanku, sudah aku binasakan kamu semua. Nah, ada ketetapan dia. Itu jalan cerita lah. Jalan cerita. Faham saya cakapnya? Faham? Supaya tidak keliru, nanti kita dah faham, kita masuk dalam kitab syarahan. Okey? Jadi pertama, Maha Halus. Jadi bila dia berkehendak sesuatu, dia hanya berfirman kun, maka terjadilah ia. Terjadilah ia. Dan kita tengok di sini, apa yang terjadi? Ini Pak Deka sudah cakap, wajah dia. Wajah, dia bilang kun itu tajali. Tajali bukan wajah yang maha besar. Dia tajalikan wajah dia yang maha halus. Dulu saya kata stotet tot. Tapi yang lebih tepat yang maha halus. Jadi bila kita ilmu bertambah, saya akan tukar bahasanya supaya lebih mampat. Jadi bila dia firman kun itu, alih-alih tajali sesuatu wajah. Bukan wajah yang maha besar. Bukan wajah yang besar tu. Wajah yang halus. Wajah yang halus. Saya tengok. Wajah yang halus. Mula-mula tak ada apa-apa. Belakang timbul ini wajah. Wajah ni timbul. Kan? Wajah. Wajah. Halus. Bukan besar. Halus. Dulu saya pakai stotet tut. Dari wajah yang halus itu pasal dia kata, kalau kita binasakan semua,
kita binasakan semua nanti ya. Pasal kalau kita nafikan semua, yang tinggal wajah Tuhanmu yang mempunyai kebesaran. Nah ini wajah dia. Wajah dia. Yang halus ni. Bila kita walhasil balik asal, balik ni. Yang halus. Inilah sesungguh Allah tu maha halus. Jadi yang dia tunjukkan diri dia yang halus. Bukan yang maha besar. Itu pasal bukan di sebalik semua ciptaan tu yang maha besar itu saja di wahdatul wujud. Jadi wahdatul wujud. Di sebalik semua itulah yang maha halus. Dia tunjukkan diri dia yang maha halus, yang halus tu. Tapi kerana ini halus adalah sebahagian daripada Allah, kita kata maha halus. Kalau dia tunjuk diri dia yang besar tu, kerana dia daripada Allah maha besar. Jadi bila kun, dia tunjukkan sedikit diri dia ni. Sedikit diri dia yang halus tu. Itu pasal kita panggil maha halus, pasal dia sebahagian daripada Allah. Sesungguhnya akulah yang maha halus. Dan kita besarkan sikit gambarnya. Ini wajah dia yang halus. Kita besarkan sikitlah gambar yang wajah yang halus. Seperti sebuah lubang yang tidak tembus. Seperti lubang yang tidak tembus. Pasal dia di dalam, bukan di luar. Seperti ais dalam perut lautan. Jadi ini dalam. Jadi tak ada tembus. Dan kita ni maha halus ni, maha halus. Lubang yang tidak tembus. Inilah kita kata makrifat. Dan lubang yang tidak tembus itu bercahaya, terzakhir ataupun bercahaya atau terzakhir menjadi zat hakikat. Jadi lubang yang tidak tembus tu bercahaya, itulah zat, terjadi terzakhir cahaya, itulah zat hakikat. Di sini yang kata seperti minyak. Minyaknya hampir-hampir menerangi walaupun tidak disentuh api. Itulah zat. Dan dalam zat itu atau dalam minyak itu kita tengok ada pelita yang berkelip-kelipan. Itulah Lauh Mahfuz. Kerana hanya dalam Lauh Mahfuz ada pergerakan. Di luar tidak ada. Itu sebab dia kata pelita. Pelita yang berkelipan, pelita. Dan Lauh Mahfuz, dalam Lauh Mahfuz ada pergerakan. Ibarat pelita. Di luar tidak boleh. Itu pasal dia bila dia kun tajalilah sedikit diri dia yang halus sedikit tu. Dari sedikit tu terzahir zat, daripada zat terzahir Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Dan Lauh Mahfuz ni di dalam pelita besar, di dalam kaca. Kaca itulah tirai nur, 70 tirai nur yang meniraikan Lauh Mahfuz. Kita tengok nanti. Ada tengok tu ada tirai nur kan. Ini tirai nur ni yang meniraikan Lauh Mahfuz ni. Kan? Ada 70 tirai nur. Jadi tirai nur yang berkilat-kilat ni ibarat kaca. Ini yang cahaya atas cahaya. Jadi tirai nur, nur tu cahaya. Cahaya atas cahaya, 70 tirai nur. Jadi kalau kita tengok lagi, sifat, hakikat, makrifat. Ini wajah halus. Dalam wajah halus tu zat dan Lauh Mahfuz. Jadi bila kita ceritakan kehendak, kebesaran, kuasa, semua dalam yang Lauh Mahfuz yang berwarna biru. Malahan zat lebih besar dari Lauh Mahfuz. Kan, Jadi macam mana
kita menceritakan kebesaran Allah dalam satu tempat yang kecil. Tak boleh. Jadi kenapa mesti ada kehendak apa kira-kira? Itu jalan cerita. Untuk jalan cerita. Jalan cerita. Itu pasal Lauh Mahfuz umul kitab yang sempurna. Ya. Dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab induk yang nyata Lauh Mahfuz. Takkan Allah punya kebesaran dia kumpulkan dalam Lauh Mahfuz tak masuk di akal. Kan? Segala sesuatu kami kumpulkan. Adakah Allah berkuasa pun kumpul dalam Lauh Mahfuz? Kehendak dia pun kumpul dalam Lauh Mahfuz? Tak boleh. Itu yang saya nak tekankan. Kuasa itu semua jalan cerita. Jalan cerita. Di sisinya terdapat umul kitab, Lauh Mahfuz. Tidak ada yang lebih kecil dan tidak pula yang lebih besar dari itu melainkan dalam kitab yang nyata Lauh Mahfuz. Dan kita tengok di gambar di atas ni, balik semula kita tengok. Tengok ni. Yang maha halus tu menelan ataupun Lauh Mahfuz zat dalam yang maha halus. Jadi macam mana yang maha halus tu dalam Lauh Mahfuz tak masuk di akal. Perhati ni kan, gambar ni kan. Faham saya cakap? Kan? Lauh Mahfuz zat dalam maha halus. Dari maha halus terzahir zat. Dari zat terzahir Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz dalam zat. Dan zat dan Lauh Mahfuz di dalam yang maha halus. Jadi macam mana kita cerita pasal yang maha halus dalam Lauh Mahfuz? Maha halus bukan ada dalam Lauh Mahfuz. Kan? Jadi faham kan? Kebesaran, kuasa, esa tu dalam Lauh Mahfuz. Jalan cerita. Jalan cerita. Maha halus tu tak ada dalam Lauh Mahfuz. Maha halus adalah sebahagian Allah SWT. Okay, balik semula. Tidak ada yang lebih kecil, lebih besar. Semua suatu tertulis ni tentang ciptaan. Dan Lauh Mahfuz bukan Maha halus bukan ciptaan. Semua pasal ciptaan dalam Lauh Mahfuz. Ciptaan tidak boleh di luar Lauh Mahfuz. Kalau luar Lauh Mampus, mesti dalam Lauh Mahfuz. Dan yang maha halus bukan dalam Lauh Mahfuz. Tiada sesuatu yang gaib di langit dan bumi melainkan terdapat dalam kitab yang nyata Lauh Mahfuz. Bila kita kata gaib, bukan saja pada jin, manusia dan sebagainya. Gaib juga meliputi kebesaran, kemuliaan, pendengaran, penglihatan, macam-macam lah. Itu yang gaib. Itu pun milik Allah. Kuasa, apa semua tu yang gaib milik Allah. Kan? Dah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan dan tak sesuatu yang basah atau yang kering melainkan sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Tidak ada yang lebih kecil dan tidak lebih yang besar dari itu melainkan semua dah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Semua bencana pun sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Jadi Lauh Mahfuz ni sempurna. Tidak ada perubahan. Kalau ada perubahan, Allah tidak sempurna, Allah tidak bijaksana. Dan ketetapan dia pasti berlaku. Dia bilang kun, berjalan. Dan saintis confirm ni. Nanti kita tengok. Dan tentu rencana dia teguh. Rencana dia teguh. Jadi itu kebesaran semua itu adalah rencana. Susunan infrastruktur. Dia jadikan langit dua masa. Langit 7 langit tu dua masa. Dua masa, satu masa 2 bilion. 2 masa 4 bilion tahun. Dia jadikan bumi 2 masa 4 bilion tahun. Kelengkapan langit dan bumi. Ini semua yang perlu
Sama ada yang gaib, tak gaib, keperluan, makan, minum, pendengaran, penglihatan dan sebagainya. 4 masa 8 bilion tahun. Dua dengan 8, 16 bilion tahun. Dua tu 4 bilion, belakang 4 tu 8 bilion, 16 bilion tahun. Dan saintis pada permulaan mengatakan 16 bilion tahun. Lepas tu ada negara sama sendiri tidak agree lah. Ada yang mengatakan memang 16 bilion tahun. Kita kaji. Selepas infrastruktur sudah ready, Allah masuk kasih umur kepada dunia, pada ciptaannya, langit dan bumi 6 masa. Ini yang 12 bilion tahun. 12 bilion tahun. Tengok tu, fasa 1, fasa 2, kita kat fasa 3 sini. Fasa 4, fasa 5 ini kiamat. Fasa ke-6 ini kita dibangkitkan. Fasa ke-6. Jadi, ini 6 masa, 12 bilion tahun. Sekarang kita di 4,6 bilion tahun. Kiamat 10 bilion tahun. Lagi 5,4 bilion kiamat. Maka kita akan dibangkitkan fasa ke-6. Itulah Allah menciptakan langit dan bumi. Dia ada 6 masa itu umur dunia. Jadi menjadi kebingungan dan di dunia pentas international pun ditanya kenapa Al-Quran ada 2 masa. Dikatakan langit dan bumi 6 masa, tapi kita tengok ada 2, 2 dan 4. Macam mana ada 8, ada 6, mana satu? Alhamdulillah saya dah terangkan yang 8 masa tu 6 bilion tahun, itulah untuk infrastruktur dan sains pun confirm 16 bilion tahun. Dan 12 bilion tahun adalah umur langit dan bumi. Umur. Okay. Jadi plan induk Allah sudah sempurna. Kenapa dia sudah Mi'raj, dia sudah pergi ujung masa dia dah pergi fasa ke-6. Kita fasa ke-3, tapi Rasulullah Mi'raj pergi fasa ke-6. Di situ yang dia lihat ahli syurga dan ahli neraka. Gambaran, satu gambaran. So, jadi Lauh Mahfuz ni boleh dikatakan gambaran kerana Allah juga berfirman di hari kiamat dia akan gulung Lauh Mahfuz ni seperti kertas. Dengan tangan kanannya dia gulung seperti kertas. Ada. Dan saintis pun confirm kemungkinan kita ni adalah hologram. Bayangan, satu gambaran. Jadi bila sudah siap infrastruktur, sudah siap dan sudah dikasih umur, inilah Lauh Mahfuz sekarang ini kita tengok. Lauh Mahfuz yang angkasa bumi, di antara bumi dengan langit pertama itu kerusi dia. Atas kerusi dia itu langit 1 hingga 7. Lepas tu Siratul Muntaha, air di bawah Arash dan tirai nur. Dan kita tengok juga di Siratul Muntaha ada pena, itu yang menulis arahan-arahan Allah, Al-Mustahwa, dia punya tempat. Dan juga roh Rasulullah 60,000 tahun sebelum dijadikan langit dan bumi, diletak tempat yang indah, bagi saya itulah Siratul Muntaha. Jadi ini Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Dan tiada pilihan. Kenapa? Kita boleh campur urusan ini. Katakan sesungguh urusan itu seluruhnya di tangan Tuhan. Tidak ada sedikit campur tanganmu dalam urusan mereka itu. Sebenarnya segala urusan itu adalah kepunyaan Allah. Kalau kita pandang Lauh Mahfuz ini sebagai gambaran, sebagai komik book, tentu karakter-karakter
lukisan-lukisan dalam komik itu tentu tak ada peranan. Jadi kita tengok di situlah komik tu ditulis apa yang komik tu akan cakap. Dan dilukiskan pergerakan komik-komik itu. Jadi penulis tu, kita buka comic book, sudah siapkan cakapan, pergerakan, karakter-karakter dalam komik itu. Kalau kita pandang begitu, maka kita sendiri, kalau Lauh Mahfuz adalah satu gambaran, kita adalah karakter-karakter dalam gambaran itu. Dan semua apa yang kita akan cakap, buat semua sudah ditetapkan. Maka tentu kita tidak ada campur tangan dalam urusan ini. Tak ada campur tangan. Semua itu terletak pada tangan Allah semata-mata, yang baik, yang buruk, semua dia dah tetap. Dia macam penulis komik tu, dia dah tetapkan. Dia draw, dia ni jadi jahat. Dia lukis, dia ni jadi jahat. Lukis, dia ni jadi baik. Dia lukiskan dia ni mesti cakap gini, dia ni mesti gini, dia bergerak gini. Begitu kita. Begitu kita. Dengan lain perkataan, kamu dilambung-lambungkanlah oleh ombak takdir. Mana apa yang dia lukiskan, apa dia kehendak, itu dia dah tuliskan tu dalam Lauh Mahfuz, kita mesti ikut, tak boleh lari. Tak ada pilihan. Syekh Abdul Qadir tak ada pilihan. Dan perintah dia tetap berlaku terus menerus. Ya, kita tengok. Datuk kita meninggal dunia tak ada kiamat. Bapa kita meninggal dunia tak ada kiamat. Kita meninggal dunia pun tak ada kiamat juga. Akan bersambung sampai masanya. Semua mengikut perintah Allah, bukan perintah kita. Itu pasal Nabi Adam berkata, aku makan buah khuldi ni kerana telah ditakdirkan 40 tahun sebelum aku diciptakan. Tak ada pilihan. Kalau kamu berada di rumah kamu sekalipun, nescaya keluarlah juga orang-orang yang telah ditakdirkan oleh Allah akan terbunuh itu ke tempat mati masing-masing. Tak ada pilihan. Tengok kita saja. Ada pilihan kita jadi lebih muda. Lebih muda lah. Tak ada pilihan kan. Tak ada pilihan. Jangan senyum semua yang muda. Kan? Dan ini menjadi rukun iman. Dan kalau kita kata kita boleh ubah Allah punya ketetapan, kita pasti engkau akan masuk neraka. Pasti. Tak boleh. Mesti kita beriman walaupun yang baik, walaupun yang buruk takdirnya. Kalau tidak, emas segunung Uhud pun dinafkahkan, Allah tidak akan terima. Jadi, menjadi rukun iman, kita mesti terima. Lauh Mahfuz itu sempurna, menjadi rukun iman, kita tak boleh ubah. Dan dalam Lauh Mahfuz itu kita tengok kebesarannya. Kita tengok yang Esa, dialah yang zahir batin, mana pun kita lihat dialah yang zahir dan dia juga yang batin. Kuasa semua bergantung kepada dia dalam Lauh Mahfuz dia. Kehendak kan. Bila dia kehendak, dia kata jadilah. Akan Allah berbuat apa yang dikehendakinya. Sesungguh Tuhan Maha Pelaksana terhadap apa yang dia kehendakinya. Tapi di kehendak dia ni lebih pada jalan cerita. Bukan menunjukkan dia punya kehendak kebesaran dia, bukan jalan cerita. Milik pun jalan cerita. Semua adalah milik Allah di langit dan di bumi, termasuk kita punya roh, akal, jasad, masa, kebaikan, maruah. Semua tu hak Allah kan. Pengurusan semua tu dia yang mengatur. Ya, kita nampak dia. Tapi dia boleh kun, semua dah teratur. Dia tak masuk campur tangan lagi. Ya. Tapi dalam Lauh Mahfuz kita tahu seolah-olah dia yang mengurus, tak tidur, tak mengantuk dan sebagainya kan. Dalam kesibukan. Ya. Seluruhnya di tangan Allah. Katakanlah semuanya.
dari sisi Allah. Mengapa kamu orang tu hampir tidak memahami perbicaraan sedikit pun? Tidak ada penduduk langit dan bumi pengurus selain daripada Allah, dan tiada dia menjadikan sesiapa, tidak dijadikan sesiapa masuk campur dalam keputusannya. Bagi kita yang tahu, bila dia firman kun, dia punya Lauh Mahfuz dah sempurna, dah berjalan sendiri. Tak perlu dia masuk campur tangan. Tapi ini pandangan ahli sufi lah. Yang tak pandang ahli sufi lain lah. Dia yang tak ada pandangan ahli sufi, dia masih nak menetapkan, dia nak masih memikirkan. Itu Allah saya celakalah kamu kan. Jadi ini semua kepada satu satu tujuan, iaitu skrip yang sempurna. Skrip yang sempurna. Ya. Jadi skrip ini semua dah sempurna. Bagi kita, kita punya skrip pun digantung di leher kita bila kita lahir. Dan kita akan ikut skrip ini sehingga hari kebangkitan. Bila kita meninggal dunia, tidak ada berlakon. Tapi kita tetap ikut skrip, kerana skrip itu mengatakan bila masuk Lauh Mahfuz, rehatlah. Jangan buat apa-apa, rehat. Kan? Belakang kita boleh dibangkitkan, diberi jasad yang baru, 33 tahun, jiwa kita pun 33, dan memori yang baru. Kan? Lepas itu, semua tu dah ditetapkan. Skrip semua, apa yang akan berlaku semua dah ditetapkan dalam skrip itu. Dialah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu, lalu menentukan keadaan makhluk itu dengan ketentuan takdir. Semua dah ditetapkan. Jadi, kita kata tu, kehendak dia lah, kebesaran dia lah, itu semua sesuatu yang sudah dia tetapkan untuk skrip ini kan. Sungguh kami mencipta tiap-tiap sesuatu menurut takdir. Kan. Untuk tiap-tiap berita ada waktu terjadinya. Orang-orang itu akan memperoleh bahagian yang telah ditentukan. Jadi sama ada kehendak atau kuasa atau esa, ini semua dah ditentukan dalam skrip cerita. Jadi itu semua hanyalah skrip cerita, bukan berkenaan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang golongan bahagia dapat dipermudahkan dengan amal bahagia, golongan celaka akan membuat amal orang celaka. Dan kami keluarkan baginya pada hari kiamat sebuah kitab. Ini dia kitab yang kita tergantung di leher kita, yang terbuka, itu dia. Dan bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghisap terhadapmu. Jadi bila kita bangkit tu dengan jasad baru, memori baru, dan semua 33 tahun, belakang disuruh kita baca kita punya skrip. Bacalah skrip kau tu, yang dulu tergantung di leher kau. Itu skrip yang terbuka. Itulah hisap bagimu. Itu pasal tengok saintis, diorang boleh faham ni. Tengok, Bill Gates berpendapat bahawa sesudah Tuhan menciptakan ciptaan kesemuanya, dia membiarkan ciptaan itu beroperasi dengan sendirinya. Tengok, kun, cukup, skrip Lauh Mahfuz semua dah sempurna dan berjalan sendiri. Tengok lagi, saintis kata, Laplace yang selalu diberi penghargaan sebagai orang yang pertama yang menyatakan secara saintifik kesenambungan di antara keadaan ciptaan di suatu masa dengan peraturan-peraturan yang sedia ada yang sempurna, yang mentadbirkan keadaan yang telah lalu dan akan datang. Jadi semua sudah teratur, semua berjalan dengan sendirinya. Ini menunjukkan mukjizat atau campur tangan Tuhan tidak perlu lagi. Kan? Kalau dia asyik turun nak betulkan, dia tidak bijaksana. Dia firman kun, semua berjalan. Ini saintis confirm. Tengok lagi saintis kata, tidak perlu campur tangan Allah untuk menghidupkan perjalanan cakrawala yang ada ini. Kerana ada peraturan tarikat semesta alam, cakrawala boleh dan akan memperbaharui dirinya.
Ini akan terjadi dengan sendirinya. Dengan ini membuktikan ada kewujudan sesuatu, bukan kosong yang menyebabkan cakrawala dan kita wujud. Ya. Dia mengatakan semua dah dibereskan. Kun, semua sudah sempurna. Semua berjalan dengan sendirinya. Tak ada soal kehendak, kemahuan, keesaan. Tak ada. Ini skrip berjalan dengan sendirinya. Itu pasal suka dipercayai bahawa kita ada kebebasan memilih. Apabila hidup kita terikat dengan peraturan-peraturan yang sedia ada. Boleh dikatakan kita ada mesin-mesin naluri ini. Dan kebebasan memilih hanya satu hayalan. Itu pasal semua Allah jadikan permulaan. Dan semua Allah jadikan ada akhirnya. Dia tak ada permulaan dan dia tidak ada akhir. Kalau kita tengok di sini pun. Tengok segala sesuatu diberi awal dan akhir. Berarti Lauh Mahfuz ada awal dan akhir. Betul lah? Tapi yang Maha Halus ataupun Allah tak ada permulaan, tak ada akhir. Jadi macam mana kau masukkan ni dalam Lauh Mahfuz? Lauh Mahfuz ada awal dan akhir. Allah tak ada awal dan akhir. Yang Maha Halus tak ada awal dan akhir. Kau tak boleh masukkan di dalam sana. Jadi kita kata kehendak, esa, kuasa dalam Lauh Mahfuz. Itu jalan cerita. Jalan cerita. Kita tidak cerita pasal yang Maha Halus dalam Lauh Mahfuz. Itu tak betul. Kan? Tak betul. Faham ni. Jadi yang Maha Halus. Segala ada di muka bumi itu akan binasa dan akan kekallah wajah Tuhanmu yang punya kebesaran dan kemuliaan. Jadi Lauh Mahfuz ni binasa, akan binasa. Zat akan binasa, baru yang Maha Halus. Jadi Maha Halus bukan di dalam Lauh Mahfuz. Maha Halus dalam Lauh Mahfuz tentu tidak boleh. Jadi kenapa dalam Lauh Mahfuz diceritakan kehendak, esa, kuasa, itu jalan cerita. Jalan cerita itu hanya ada senambungan dengan jalan cerita. Jalan cerita. Kita tengok di sini. Dan Allah jualah yang memiliki timur dan barat, ke mana saja kamu menghadap, di situ ada wajah Allah. Untuk kita melihat wajah dia, wajah yang halus ni, di timur dan barat, kita mesti nafikan. Nafikan sifat, nafikan hakikat. Baru kita boleh lihat wajah dia. Jadi wajah ni bukan di dalam sifat. Wajah ni bukan di dalam hakikat. Malahan sifat dalam hakikat. Sifat hakikat tu di dalam yang Maha Halus. Untuk melihat yang Maha Halus dengan mata hati, kita mesti nafikan sifat, kita mesti nafikan hakikat. Mana kita nafikan ciptaan, kita nafikan zat, baru yang Maha Halus. Jadi apa yang Allah cerita dalam Lauh Mahfuz tu, kemahuan dia, kehendak dia, bukan cerita yang pasal Maha Halus dalam Lauh Mahfuz, bukan. Jalan cerita. Ini semua kehendak, semua jalan cerita. Itu yang halus. Jadi kita tengok yang Maha Halus, kita tengok hanya adalah selaput keagungan pada zat dia. Bila hari kemudian, bila terbuka tirai nur, bila masuk itu cahaya zat, itulah selaput zat dia yang kita lihat. Bukan kita lihat Allah, kita lihat selaput zat dia yang membinasakan syurga, langit dan bumi syurga dan kita sekali. Dan itu yang Rasulullah cakap, kita boleh lihat seperti bulan purnama di waktu malam yang gelap. Itu kecil saja. Allah lebih besar daripada itu. Jadi apa yang kita lihat penghabisan bertirai nur terbuka itu zat dia sedikit. Itu kita boleh tutup dengan jari kita. Itu dia. Tidak sebesar sebiji pasir. Seperti setitik air masin datang dari lautan. Jadi macam mana kita letak yang Maha Halus di dalam Lauh Mahfuz? Tak boleh.
Lauh mahfuz tak sebesar sebiji pasir, tak sebesar setitik air masin di lautan. Lauh mahfuz seperti bulan yang kita boleh tutup dengan jari kita, kan? So, dan rekod sains lebih kecil daripada atom. Tengok dia tunjuk ni, God particle kecil. Macam mana kita taruh God particle ni adalah kita tahu boleh dikatakan zat ataupun daripada, kita katakan daripada zat tu datang ciptaan lah. Pasal saintis masih belum terima essence. Mana yang maha halus dia masih belum. Essence dia boleh. Dan juga manifestation dia boleh. Jadi God particle ni dia cakap suatu benda yang kecil. Dari situ timbullah semua ciptaan. Di situ kalau kita tengok itulah zat wajibul wujud bagi dia lah. Jadi faham tak kita? Faham tak? Ini dan tiadalah kehidupan dunia ini melainkan senda gurau main-main. Jadi apa yang kita lihat, kebesaran, keesaan semua di dalam lauh mahfuz itu hanya senda gurau main-main, jalan cerita saja, bukan betul. Tapi bagi mereka yang mengetahui. Bagi yang tidak mengetahui masih mengatakan, dalam lauh mahfuz boleh lihat kebesaran Allah, keesaan Allah. Mana boleh lauh mahfuz tu tak besar sebiji pasir, kau nak masuk kebesaran Allah, kau gila ke apa? Ini nak masukkan lembu dalam apa lubang jarum. Mana boleh? Tak boleh. Fahamkan saya cakap ni. Jadi apa story ini lauh mahfuz tentang kebesaran, keesaan? Ini jalan cerita. Bukan pasal Allah. Allah tetap maha gaib, tetap kita tak tahu macam mana dia. Tetap tidak tahu. Terus kita tengok ni, itulah kehidupan dunia ni main-main dan senda gurau. Lauh mahfuz ni main-main senda gurau bagi mereka yang memahaminya. Jadi kita ahli sufi, kita faham ni. Kan? Pasal Din asyik senyum, aku nak jotos budak ni kan. Kan si Zainul Nur senyum kan, kita dah faham. Hairul pun senyum dengan misai dia, Hairul pun senyum. Kita dah faham. Ini jalan cerita. Bagi orang yang itu pasal ini firman kita ahli sufi yang selalu katakan. Ahli syariah tidak tahu. Kita semua memahami, kita faham. Ini jalan cerita. Kita tahu comic book Superman. Superman ditulis oleh Jerry Siegel. Tapi apa yang dalam Superman power tu semua, adakah Jerry Siegel tu ada itu power? Bukan. Itu semua jalan cerita. Jalan cerita. Jadi kalau lauh mahfuz tu jalan cerita. Allah kun cerita tu sudah siap dari awal hingga akhir. Dan berjalan sendiri, tak ada campur tangan dia. Dan tentu kebesaran dia, keesaan dia tidak boleh dalam lauh mahfuz, terlalu kecil. Apa yang tertulis dalam lauh mahfuz adalah jalan cerita. Jalan cerita. Kan? Itu pasal kita kata Allah tak berkehendak. Tapi di sini kita, itu dia berkehendak semua pokok daun di atas, akar di bawah, itu kehendak dia. Tapi Allah tidak berkehendak. Itu kehendak adalah jalan cerita. Bukan kehendak Allah. Jalan cerita. Okey. Itu yang saya nak sampaikan. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa. Kita tak tahu pasal Allah. Dari ilmu Allah. Melainkan apa yang dia kehendaki kita. Jadi kita hanya tahu apa yang Allah mau kita tahu, tidak lebih daripada itu. Tentang diri dia, tentu tak tahu. Lauh mahfuz ni kita hanya faham, tapi sekarang kalian dah lebih faham. Walaupun kita nampak kehendak, kita nampak esa dan sebagainya, kita faham. Itu hanyalah jalan cerita. Keesaan Allah, kebesaran Allah, kuasa Allah sebagainya, di luar
naungan Lauh Mahfuz. Terlampau kecil. Itu pasal Sayyidina Abu Bakar mengatakan dia tidak mewujudkan jalan untuk mengenalinya. Tak ada jalan. Semua yang terlintas, Sayyidina Ali berkata, dan tergambar dalam khayalmu, semuanya adalah musnah. Jadi dalam Lauh Mahfuz kita terlintas, ini kebesaran dia, ini dia keesaannya. Sayyidina Ali cakap apa terlintas dan tergambar pada khayalmu, semua musnah. Allah beza jauh dengan semua itu. Tidak boleh diserupakan, tidak boleh diumpamakan. Tapi saya harap kalian sedar, saya bimbingkan satu taraf ke satu taraf. Jadi ini taraf tinggi. Kalau dulu-dulu saya cakap begini, tentu banyak yang muntah. Mabuk, muntah. Tapi sekarang standard sudah begitu tinggi, saya kasih boleh faham. Dia pelan-pelan lah kan. Itu pasal tidak serupa, tidak setara, tidak boleh dilihat dengan mata. Sesungguhnya segala sesuatu selain daripada Allah adalah batil. Andai Allah Ta'ala dengan sebenar, kenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan, nescaya kamu akan diajarkannya suatu ilmu yang tiada lagi sifat kejahilan. Di sini, bila kita sudah faham, kita tidak akan kenal dia. Pintu peribadi dia tertutup rapat, tak boleh kenal. Kita hanya tahu apa yang dia mahu kita tahu. Allah berkata, tidak ada lebih daripada itu. Itu pasal ya Muhammad lah engkau pertama-tama menyerah diri. Hai orang-orang beriman, naklah engkau menyerah diri. Rasulullah berkata, aku dan pengikutku semua menyerah diri. Itulah Islam. Kita diam, jangan banyak cakap, ikut saja dia punya skrip. Skrip sudah siap untuk kita. Di sini kita tengok lagi. Dengan itu hidup macam biasa. Kita tak ada pilihan. Hidup macam biasa. Tiap-tiap perkara yang mereka lakukan adalah tertulis dalam kitab suratan amal dia. Sudah ada. Dan tiap-tiap perkara yang kecil dan yang besar tetap tercatat. Ini dalam surah Al-Qamar. Semua dah tertulis. Kan? Jadi itu Rasulullah cakap, sahabat, kalau gitu kita semua dah tulis, kita apa ni, peluk tubuh saja, pasrah. Rasulullah jangan. Hidup macam biasa. Beramal. Jangan pasrah. Hidup macam biasa. Kau buat, kau tak buat, kau cakap, kau tak cakap. Semua sudah tertulis. Itu hidup macam biasa. Kan? Itu selalu ditanya macam mana hidup macam itu. Kita dah faham ni. Tak ada lagi story. Dia punya skrip dah sempurna. Kita mesti ikut sampai akhir. Jadi hidup macam biasalah. Kita dah tahu. Tapi bagaimana Allah tu? Kau kenal Lauh Mahfuz, kau dapat kenal Allah. Jauh panggang dari api. Kan? Apa kebesaran yang ditulis dalam Lauh Mahfuz tu untuk jalan cerita. Bukan menyatakan tentang Allah sebenarnya. Allah sebenarnya tetap gaib. Tetap tidak dikenali. Kalau kita kenal, kita sudah wujud. Kita pun tak wujud. Macam mana kita nak kenal? Jadi di sini saya berhenti. Balik pada Bayu. Kalau ada pertanyaan. Dan insyaAllah ini akan bersambung minggu depan. Bahagian kedua, bahagian ini kita akan sambung insyaAllah. Okey. Saya berhenti di balik pada Bayu. Ya, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, semoga kita semua dapat kepahaman tentang kuliah Al-Sufi yang ke-9. Baik, sahabat semuanya, kita sekarang masuk ke pertanyaan, soalan-soalan. Seperti biasa, dipersilakan kepada sahabat yang akan bertanya, bisa melalui chat room, bisa juga melalui raise hand. Nanti kita persilakan untuk buka mic-nya. Baik, dipersilakan sahabat semuanya. Ya, ini ada beberapa yang masuk melalui chat, Ustaz. Ya, oke. Oke.
Dari Bang Sobri Abdullah. Assalamualaikum Ustadz dan sahabat semuanya. Adakah surga sebenarnya telah wujud semasa kejadian Adam dan Hawa? Dan apakah surga tersebut berada di langit atau di bumi? Ini juga bersama jasad, roh, dan minda. Terima kasih Ustadz. Demikian Ustadz. Ini saya dah jawab, tapi saya sekali lagi. Udah ada sih tadi. Ya, sebenarnya ini syurga yang dikatakan Nabi Adam setiawa itu dipanggil Eden. Kalau kita semak kitab lama Taurat dan kitab Injil, dia panggil Garden of Eden. Taman syurga. Jadi Eden ni di heaven. Dia tak panggil langit, satu langit, dua langit. Dia panggil heaven 1, heaven 2, heaven 3. Jadi heaven tu dimaksudkan seperti syurga. Jadi Eden tu di syurga. Seperti itu tidak. Eden itu adalah Taman Eden. The Garden of Eden, Taman Eden. Bukan di heaven, di langit pertama. Bukan di heaven lagi. Jadi yang kita katakan syurga Nabi Adam dan Siti Hawa itu adalah Taman Eden di langit pertama. Tapi dalam buku Kristian dia panggil heaven, dia tak cakap langit pertama. Itu dia keliru. Jadi orang masih ingat itu adalah syurga, bukan. Itu Taman Eden di langit pertama. Langit pertama. Ya. Okay. Jadi bukan surga yang sesungguhnya, tapi pasal surga yang sebenarnya belum lagi satu orang dapat lihat. Kerana Allah menyatakan dalam Al-Quran, menjangkau mindah kamu. Tidak pernah terlintas di mindah kamu atau tidak dapat kamu bayangkan pun juga keindahan syurga yang Allah akan beri pada kita. Jadi tak ada orang yang sudah masuk syurga yang sebenarnya. Yang ada adalah taman-taman di langit-langit atau dipanggil taman-taman syurga. Itu sebenarnya jawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga tadi yang bertanya dapat tercerahkan. Ya, kembali dibuka pertanyaan. Silakan yang mau bertanya langsung dibuka mic-nya atau raise hand. Sambil menunggu, ada yang bertanya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana Abang? Faisal, Bang Bayu dari Aceh. Oh, Bang Faisal dari Aceh. Silakan Bang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tadi di ayat terakhir Ustaz jelaskan masalah keberlakuan apapun yang berlaku memang sudah di dalam Lauh Mahfud seperti Ustaz bilang itu. Termasuklah di situ kadar baik dan kadar buruk. Yeah. Dan kita selaku murid-murid daripada Ustadz tentu sudah dibekali sedikit ilmu yang sudah sedikit kita pahami dan terus kita pahami. Nah Ustadz, pertanyaan saya, dari sekian banyak kelakuan manusia baik dan buruk itu, untuk terakhirnya itu sudah ditentukan juga kejahatan dia, perlakuan dia, dan kebaikan dia, sehingga sampai dia dengan mati dia. Apakah itu tetap dia mendapat ampunan juga itu Ustaz? Apakah ada perbedaan lagi perlakuan ketika di akhir nanti di masa hisab itu Ustaz? Jadi cuba kamu pikir, kalau ini sudah ditetapkan, kamu ada pilihan. Ada ke tak ada? Tak ada. Kalau tidak ada, kamu mesti ikut Allah bagi ketetapan. Kenapa dia mesti hukum kamu? Kamu tidak zalim. Kamu taat menjalankan ketetapan dia. Jadi siapa yang zalim ni? Kamu ke dia? Kalau saya paksa kamu, seperti Nabi Khidir, Allah suruh dia bunuh budak itu. Dia bunuh. Adakah Khidir yang salah ke Allah yang? Jadi kalau you pandang di sini, kamu fikir sendiri. Jadi jangan kita nak menunjuk ke Allah tu zalim. Jangan. Ahli sufi dia pegang Allah tu maha kasih sayang pada semua ciptaan dia. Maha lembut. 99 kasih sayang dia menunggu kita di hari kemudian.
Rasulullah bersabda, kalau kita tahu tentang ini, orang kafir tahu tentang ini, tak ada yang putus asa masuk syurga. Kan? Ada dalil dia. Jadi di sini, kalau kita dipaksa, dalam undang-undang dunia juga, kalau kita dipaksa, dalam Al-Quran juga, kalau kita terpaksa memakan babi untuk hidup, maka atau meminum harak, dia hukum syarak, minum harak untuk nak hidup, terpaksa tak ada air lain atau tak ada makanan lain, kita dimaafkan. Jadi kalau kita mesti ikut ketetapan Allah, dan Syekh Abdul Qadir berkata tidak ada pilihan, kita mesti ikut. Jadi ini soalan dunia barat selalu timbulkan. Kalau kita tak ada pilihan, kita mesti ikut semua yang Allah arahkan. Kenapa kita mesti dihukum? Kalau gitu Allah tidak adil, Allah tu zalim dan sebagainya. Jadi kita ahli sufi dan kita yamas disuruh, hai anak-anak muda, jagalah agama Allah. Jadi kita jaga. Dan kita tidak akan kata Allah itu zalim. Kalau tidak, mana keadilan? Dan kita akan berkata, orang kafir, engkau untunglah engkau Allah beri skrip jadi orang Islam. Kita dapat skrip kafir, mesti hidup kafir, mati kafir. Macam mana keadilan? Kan? Fikir baik-baik ni. Jadi jangan kita suka menonjol ke Allah atau suka menyeksa. Walaupun dia tetapkan perbuatan itu yang baik dan yang jahat. Dan dia mengaku dalam rukun iman yang jahat dan baik daripada aku. Dan dalam Al-Quran dia mengaku, aku yang mengilhamkan kefasikan dan aku mengilhamkan ketakwaan. Dia mengilhamkan. Dan dia tetapkan dan kita mesti buat. Habis kenapa diseksa? Fikir ni. Jadi orang barat dengan terekam. Tuhan kau tidak adil. Tuhan kau zalim, suka menyeksa dan sebagainya. Tapi dia lupa. Allah berkata, inilah senda gurauan, main-main. Bagi orang yang faham. Kampung akhirat tu lebih baik bagimu. Ganjarannya lagi hebat. Ini hanya ada sandiwara. Di situ kita dapat menawan hati orang-orang kafirun. Mereka terima, oh kalau ini adalah sandiwara, akhir semua dapat ganjaran yang hebat, syurga. Dia orang tak jadi marah. Nak jadi kruk pun boleh, nak jadi hang kebun pun boleh, hang tua pun boleh, apa pun boleh. Asal ganjaran. Jadi kita jaga kemuliaan Allah SWT. Begitu kalau kita tengok ada internet, kita type Profesor Lang, L-A-N-G, Profesor Lang, dia masuk Islam. Dia cakap, nasib baik aku dah belajar pasal Islam. Bila aku masuk Islam, dia mengajar aku hukum. Ini hukum, kalau aku tak baca pasal Islam, 2 hari lepas aku masuk Islam, aku akan keluar balik. Terlampau banyak hukum. Kita ahli sufi, kita tidak menghukum. Kita awaludin ma'rifatullah. Lepas tu kita memperkemaskan diri kita untuk beribadah lebih baik kepada Allah. Dan kita jaga kebesaran kesucian Allah. Dia berkata, aku maha lembut kepada hamba-hambaku. Dan aku tidak anyaya hambaku walaupun sedikit pun tidak. Kita pegang kepada itu. Dan kita pegang 99 rahmat yang menunggu kita dari kemudian. Dan Rasulullah berkata, kalau orang bukan Islam tahu tentang ini, tak ada yang putus asa masuk syurga. Dan kita pegang pada Quran, ini adalah senda gurau, main-main. Kampung akhirat itu baik bagimu. Dan ini untuk orang yang memahami. Untuk orang yang mengetahui. Itu dia. Jadi kita jangan lekas memburukkan Allah tu zalim. Dan Alhamdulillah satu jemaah Indonesia berkata, Ustaz, saya tak ada masalah, semua masuk syurga. Alhamdulillah, orang yang hati mulia. Kan? Pasal bila kita kata begitu, kita lupa. Kita ada di samping kita mu'alaf. Saudara baru. Mak bapak dong masih belum Islam. Adik-beradik dia orang masih belum Islam.
mereka khawatir nasib-nasib mereka. Tapi bila dapat penerangan kita, ini hanya skrip. Mereka ikut skrip mereka. Kamu ikut skrip kamu. Penghabisan Allah tu maha adil. Dia tidak akan nyaya semua. Takkan kalau dia director dalam satu sandiwara, dan dalam sandiwara tu macam-macam watak jahat, watak baik, watak alim dan sebagainya. Semua main watak dengan sebaik watak, dengan sebaik-baiknya. Takkan dia mau bakar dia seniman. Malahan dia kasih ganjaran. Walaupun watak yang tidak baik. Dan kita tengok dalam perfilman, dunia perfilman. Yang jadi jahat pun dapat Oscar. Yang jadi baik pun dapat Oscar. Yang jadi hero pun dapat Oscar. Heroin pun dapat Oscar. Begitu. Lagi Allah Maha Adil. Jadi ini adalah kedudukan ahli sufi. Okey, ini saya punya jawapan. Ya, alhamdulillah. Cukup Bang Faisal ya. Oke, semoga sudah menemukan jawabannya. Jadi kembali merujuk tadi ya bahwa Lauh Mahfuz itu yang jalan cerita ya Ustaz ya. Ya. Oke. Nah ini rupanya di chat banyak Ustaz yang bertanya nih Ustaz. Ya. Kita bacakan satu persatu. Dari Kak Naimah, Assalamualaikum Ustaz. Di Padang Mahsyar nanti kita diberi jasad yang baru. Adakah jasad baru itu berjantina Ustaz? Jadi kita tahulah kita tidak akan ada haid bagi wanita seperti di dunia ini. Kita tidak akan ada buang air besar, buang air kecil, tidak ada. Jadi sama ada kita ada berjantina ke tidak, saya belum dapat jumpa firman atau hadis yang mencerita begini. Tetapi kalau kita sudah dibangkitkan dalam keadaan asal dan kita semua ada dalam alam sakinah, maka jantina tu tak menjadi masalah lah. Cuma bukan jantina yang kita nak apa tu, nak hiraukan. Jangan hiraukan pasal jantina. Kita nak fikirkan, adakah semua berwajah lelaki atau adakah berwajah wanita bila dibangkitkan? Itu yang kita mau fikirkan kan? Atau semua adalah wajah baru, tak ada wanita, tak ada lelaki, satu wajah yang lain kan? Jadi itulah, bukan, jangan fikir pasal jantina lah. Berarti kita boleh jadi dibangkitkan jasad yang baru, semua sama, tidak lelaki, tidak perempuan, satu jasad yang istimewa yang mungkin tak ada jantina juga kan? Wallahu alam bisawab lah, saya tidak tahu ni kan. Tapi memang dalam Al-Quran dia berfirman, kamu akan dibangkitkan dengan jasad yang baru. Bagaimana rupa jasad yang baru tu? Kita tahu 33 tahun seperti roh 33 tahun. Tapi bagaimana rupanya? Kita tidak tahu. Adakah semua tu lelaki? Atau semua tu perempuan? Atau semua tu satu jasad yang baru, bukan lelaki, bukan perempuan. Wallahu alam bisawab lah kan. Saya belum jumpa lagi hadis atau firman yang dapat membantu kefahaman kita di sini. Tetapi tetap jasad yang baru. Okey. Baik, berikutnya Ustaz dari Kak Fitrah Alif. Assalamualaikum Ustaz dan sahabat semuanya, mohon maaf untuk mohon pencerahan sekali lagi, mengapa ketetapan di kehidupan dunia sering disebut dengan istilah skrip, sementara kehidupan akhirat tidak ada istilah skrip, padahal keduanya adalah juga ketetapan yang berada dalam Lauh Mahfuz. Ya. Skrip tu makna mesti dilakonkan. Bila kita ada peranan dan kita lakonkan. Bila kita cakap di dunia ni, kita ada peranan menjadi mak, bapa, menjadi ustaz, anak murid, menjadi lelaki, menjadi perempuan. Semua mak, bapa, datuk, nenek masing-masing berlakon mengikut skrip. Tetapi bila kita meninggal dunia, dah tak ada skrip lagi. Pasal apa? Kita tak berlakon lagi. Jadi kita masuk di alam barzakh, kita relax, tak ada berlakonan lagi, tak ada skrip. Bila kita bangkitkan pun tak ada skrip kan.
Masuk syurga pun tak ada skrip. Dan kita boleh nampak, ini dulu mak aku, ini dulu bapa aku ni. Tapi masing-masing dah tak ada skrip lagi. Jadi di akhirat kita tak cakap skrip, tak ada lakonan. Di dunia ada lakonan. Dan tentunya semua tu dalam lauh mahfuz. Pasal ciptaan, semua dalam lauh mahfuz sana, sama ada berlakon tak berlakon. Dalam lauh mahfuz, termasuk malaikat pun dalam lauh mahfuz, aras pun dalam lauh mahfuz, semua dalam lauh mahfuz, kan? Walaupun tak berlakon. Jadi skrip tu di dunia kan ada lakonan, skrip tak ada di akhirat kan tak ada lakonan. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Mungkin skrip dalam kehidupan itu lebih ke kitab ya Ustaz, yang digantungkan dikalungkan di leher itu ya Ustaz. Ya betul. Amal perbuatan kita tu. Oke, berikutnya dari Bang Ahmad Jamil. Assalamualaikum Ustaz. Sebagai ahli sufi, perlukah lagi kita memikirkan dan berkehendak lagi kepada jawatan, pangkat, pekerjaan dan sebagainya? Kan pertama-tama bila kita jadi ahli sufi dah tak wujud, apa lagi nak cakap apa lagi kan? Faham? Bila kita tidak wujud, tak ada keinginan. Sama ada nak naik pangkat, tak ada pangkat, kita cuma pasrah. Ya Muhammad, nak langkah pertama-tama menyerah diri. Hai orang-orang beriman, nak langkah menyerah. Jadi bila kita sudah jadi betul faham tentang perjalanan ahli sufi, kita sami'na wa ata'na, taat dan setia apa Allah nak, kita ikut. Kita dah menyerah secara total. Dia nak turunkan pun boleh, dia nak naikkan pun boleh, suka hati dia. Kan? Bagi kita ikut saja. Itu pasal kita tengok kehidupan Nabi Ibrahim, Rasulullah, kehidupan Nabi Yusuf dan banyak Nabi-Nabi naik turun. Ujian mereka hebat-hebat. Tapi semua tetap menyerah, reda. Jadi ahli sufi, bila dia tak ada lagi keduniaan bagi dia. Lagi dia dah alam sakinah. Relax habislah. Apa Allah mau. Nak jadi hang kebun pun boleh. Nak jadi itu pasal banyak kata orang kata wali-wali ni macam tak betul. Pun ada. Jadi bila sampai ni tak ada soal lagi keduniaan. Okey. Ya. Kita tinggal hidup seperti biasa aja ya Ustaz ya. Hidup macam biasa lah. Oke. Berikutnya dari Bang Muhammad. Ayahanda Ustaz, mau tanya apakah beda entitas qarin, setan dan iblis? Ya. Iblis ni adalah dia pertama-tama nama dia Azazel. Dan dia pernah menjadi ketua malaikat. Dan dia duduk bersama malaikat dan menjadi ketua malaikat. Nama dia Azazel, dia dijadikan daripada api, malaikat daripada nur, tapi Allah izinkan dia menjadi masyarakat malaikat. Dan Allah beri 2 kepak khusus untuk iblis supaya dapat hidup dengan malaikat-malaikatnya. Dan kuncu-kuncu dia ni, ini dipanggil syaitan yang mengikut iblis ni, kuncu-kuncu dia. Dan inilah yang dihalau daripada syurga bila tak nak sujud. Iblis dan kuncu-kuncu dia tak nak sujud, maka Azazel dihalau daripada syurga dengan dia kuncu-kuncu sekali, dan Azazel dinamakan iblis. Jadi iblis dan kuncu-kuncu dia syaitan. Dan dia berkata pada Allah, engkau sudah menghalau kami dan kami akan tunjuk kepadamu. Kami akan goda anak Adam dari depan, dari belakang, dari kiri, dari kanan. Kau akan melihat sedikit yang bersyukur kepadamu. Itu dia kata pada Allah SWT. Jadi setiap anak Adam lahir, ditaruhkan satu syaitan dengannya. Jadi sahabat karib dia dari mulai lahir. Itu yang dipanggil karim. Jadi Rasulullah kata anak Adam lahir menangis kerana diganggu oleh syaitan. Itu karim. Lahir dia kembarkan. Dan ini karin lah.
sampai kita meninggal dunia baru dia pencen. Ada itu karin. Karin tu syaitan lah. Tapi dia punya tugas jadi kembaran manusia. Itu karin. Itu saya punya jawapan. Yap. Terima kasih Ustaz. Ya, ada yang resen dari Kak Anglia. Silakan. Anglia, silakan. Silakan Kak. Dibuka mic-nya Kak. Mic. Ustaz. Kita lupa nak cakap pasal jin. Jin pun sama dapat ni rumah jadi, semua. Jin ni, bila kira jin ni macam kita kata Malaysian kan ada Cina, Melayu, India, Jawa. Jadi bila kita kata jin tu termasuk iblis, syaitan. Kita termasuk apa tu gula-gula yang lompat-lompat tu apa? Gula-gula, termasuk puntianak, bonian tu semua jin. Jin tu dikatakan terjadi daripada api. Termasuk ni semua. Jadi balik pada soalan tadi, semua ini dan Allah berfirman tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku. Jadi jin pun mencari ini ilmu. Itu pasal saya itu hari kata saya dalam persimpangan sebelum operation itu. Sama ada persimpangan di situ saya akan balik ke rahmatullah ataupun saya akan balik dengan kalian semua atau saya akan gaib. Masuk dunia gaib untuk membimbing orang dalam ma'rifatullah. Kerana tidak dijadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembah dia. Jadi kerana Arabila ni 1000 tahun satu. Jadi kalau saya tak pergi pada mereka yang selalu datang ni rasa kerugian. Ya, betul. Tapi bila sampai masanya saya dapat itu bawanya saya tidak akan meninggal dunia walaupun doktor sudah hampir give up, darah saya sudah jatuh ke bawah sekali. Belakang Allah tunjukkan ada lubang kat perut saya. Jadi dia tampal, dia taruh 5 paket darah, saya dapat balik semula lah. Jadi saya tak wafat lah. Jadi soalannya sama ada saya balik kepada kalian semua atau saya gaib. Maka baru saya tahu yang saya kena balik kepada kalian. Berarti tentang akan bawa ni ilmu kepada mereka adalah Arabila yang akan datang, bukan saya. 1000 tahun lagi. Tapi pada syaitan umur dia panjang. Saya ceritakan semasa zaman Shah Waliullah. Saya ingat tahun 1950-an. Satu hari dia berjalan, dia nampak ular melintas. Jadi dengan tongkat dia pukul tu ular, mati. Besok dia jalan lagi pagi tu, nak pergi sembahyang lah, nak pergi sembahyang pagi tu. Dia dibawa oleh 2 orang. Raja, aku mau jumpa kau, ditangkap bawa. Rupanya Raja Jin. Raja Jin cakap, kenapa kau bunuh aku punya hamba-hambaku? Jadi mana yang aku dah bunuh? Itu yang ular. Itulah hamba-hambaku dalam rupa ular kau pukul. Maka Shah Waliullah berkata, saya pun tahu hadisnya ada, kalau ular melintasi jalan kita boleh bunuh. Memang ada. Tapi tengok ini Raja Jin bangun, dia tanya yang jin yang ramai tu. Dia kata ini hadis, Rasulullah berkata kalau ular melintas di jalan kau boleh bunuh. Saya mau tanya kamu yang ada di sini, masa Rasulullah bersabda ini, adakah kamu di situ? Dengar. Tengok tu. Ni tahun 1950-an tau. Ada 2-3 jin bangun, kita ada di situ masa Rasulullah bersabda ni. Tengok umur dia. Umur dia. 1000 tahun tak ada problem bagi dia lah. Betul tak? Betul. Ya, Ustaz. Terima kasih. Okey. Ya, terima kasih Ustaz. Terima kasih Kak Aulia. Berikutnya dari Kak Dian. Sebelum ini jika ada kejadian buruk terjadi, saya selalu berpikir ini pun sudah diizinkan Allah terjadi. Pasti nanti akan ada hikmahnya, jadi harus reda. Ternyata bukan masalah diizinkan Allah atau tidak. Ini hanyalah sekedar jalan cerita yang dituliskannya. Apakah begitu Ustaz? Iyalah,
Kita cerita sama ada kita tak terima atau terima itu pun sesuatu ada dalam jalan cerita. Betul tak? Bukan kita tak ada hikmah pun semua dalam jalan cerita. Satu cerita yang berjalan. Ini hari menjadi esok menjadi ini hari akan menjadi kemarin atau semalam. Jadi semua ni jalan cerita lah. Betul Dian, betul. Ya. Semua adalah jalan cerita. Oke, berikutnya kembali dari Bang Sobri Abdullah. Salam Ustadz, ada soalan kedua yang masih tergantung. Adakah Adam dan Hawa berada di taman surga di langit itu bersama jasad dan roh? Ya, bila dia kalau saya tidak silap, dia jasad sudah terbujuh dalam syurga tu. Dalam taman syurga tu sudah terbujuh. Bila kuda lari memijak jasad itu, Adam jasad, maka Allah masukkan nyawa, Allah masukkan jiwa ni. Berarti jasad tu mungkin sudah ada nyawa, tapi baring di syurga begitu. Bila kuda mau pijak, maka Allah masukkan jiwa dia, baru dia bangun. Dia bangun baru kuda bertempiaran lari. Jadi di situ dia buka mata, dia lihat di arah Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia tanya, ya Allah, adakah orang selain aku? Maka Allah berkata, tak ada. Tapi itu siapa Muhammad? Itu cucu kau yang akan datang di hari muka. Dan roh dia sudah aku jadikan dan ditempatkan tempat yang mulia. Di sini sudah ada jasad dan itu belakang melihat Nabi Adam tu mundar mandir seorang diri dalam syurga. Allah bertanya lah, ini jalan cerita lah. Takkan Allah tak tahu kan? Ya Adam, kenapa kau mundar mandir, kenapa? Maka Adam juga, aku kesunyian ya Allah, tak ada teman. Maka dia ambil dia tulang rusuk ni, dijadikan Hawa, Siti Hawa. Itu jadi teman dia. Jadi di sini kita tengok Rasulullah cakap, macam mana engkau nak betulkan wanita tu tetap dia seperti tulang rusuk akan bengkok semula. Macam mana kau nak luruskan, dia akan bengkok lagi kan. Tahu banyak sabar. Dengan isteri, dengan apa banyak sabar. Pasal kita sudah faham Rasulullah dah beritahu, banyak sabar kan tentang ini. Jadi di sini juga kita tengok tiga orang yang kita tengok. Nabi Adam tak ada mak bapak kan. Siti Hawa pun sama. Dia dijadikan daripada tulang rusuk. Kan? Dan juga Nabi Isa tak ada bapa. Ini dalam manusia ini tiga orang yang lain. Jadi jangan Adam saja tak ada mak bapak dan Isa tak ada mak bapak. Siti Hawa pun tak ada mak bapak. Dijadikan dia tulang rusuk. Aduh, mau ingat dulu. Tiga orang ni lain. Okey. Jadi itu pasal kita mesti bersikap lemah lembut dengan wanita. Pasal macam mana pun tulang tu akan balik semua bengkok. Jadi kita mesti mau sabar, kan? Mesti mau bimbing dengan baik, insyaAllah. Okey ya, itu saya berjawapan. Ya, berikutnya ada yang akan bertanya langsung? Kalau tidak ada, saya lanjut ke chatroom lagi. Dari Bang Khairul Anam. Assalamualaikum Ustaz. Apakah di akhirat kelak 70 tirai nur itu terbuka satu persatu atau terbuka secara serempak? Dan apakah ada rahasia di balik satu tirai ke tirai yang lainnya gitu Ustaz? Dan berapa lama masa Allah akan bukakan 70 tirai nur ini Ustaz? Nanti ya langit dua masa. Jadi di sini yang kita tahu, dan kalau ikut sebagai syarahan,
Kita tahu bumi 2 masa, langit 2 masa, kelengkapan 4 masa, 8 masa. Kita tahu di situ. Jadi langit dan bumi tu 2 masa lah. Jadi 8 bilion tahun lah. 2 masa kita tahu. Tetapi tidak ada dalil yang saya cari puaslah bertahun menunjukkan Siratul Muntaha tu berapa tahun dibuat. Berapa lama. Air, Arash, Tirai Nur, berapa tahun ini semua dijadikan. Itu tak ada. Kalau tengok saya punya syarahan, bahagian Lauh Mahfuz saya ada tulis kat situ. Siratul Muntaha, question mark dan sebagainya. Cuma 7 lapis langit dan bumi tu kita tahu masa dia. Siratul Muntaha dan yang lain kita tak tahu masa yang dia buat. Kita tidak tahu. Dan kita tahu 70 tirai nur, tapi tidak tahu masa berapa lama dia buat tirai nur pun kita tidak tahu. Dan di antara tirai nur satu dengan yang lain ada sesuatu di tengahnya pun saya tidak tahu. Tidak ada dalil tentang ini. Tapi kita tahu Rasulullah berhadis bila tirai nur itu terbuka, berarti itu 70 terbuka. Maka masuklah cahaya daripada zat yang di luar. Itu yang binasa kita yang ada di syurga pada masa itu. Habislah langit dan bumi syurga itu dan habislah semua sekali termasuk kita yang tinggal wajah dia. Semuanya binasa yang tinggal wajahku. Itu dia. Jadi apa ke tugas tirai nur 70? Kenapa 70? Kerana power, kuasa zat di luar tu sangat kuat. Dia boleh menjahannamkan Lauh Mahfuz. Jadi tirai 70 tu melindungi Lauh Mahfuz yang di dalam. Jadi itu tugas tirai nur itu. Saya teringat sahabat saya Samsul bercerita dengan saya, Ustaz, dia bahagian Navy. Begitu kita submarine kapal selam ni, kalau kita masuk lagi dalam ke perut laut, dia punya pressure lagi kuat. Kalau kapal selam tu dia punya badan tak kuat, dia akan remuk macam tin. Gini. Jadi bila dia kata itu kerana dia berbalik pada tirai nur, dia memberi kiasan, saya fahamlah. Jadi tirai nur itu menahan kuasa zat yang kuat tu dari menjahannamkan Lauh Mahfuz. Jadi itu tugas tirai nur. Bila tirai nur terbuka, habis. Dan tidak dikata buka satu persatu, Rasul cakap bila dia terbuka, itu dia. Berarti 70 terbuka sekaligus lah, kemungkinan. Itu saya punya pandangan. Ya, baik Ustaz. Jadi tirai nur yang 70 itu lebih ke menahan tekanan. Yes, yang di luar. Ya. Baik, terima kasih Ustaz. Oke, berikutnya dari Bang Rozlan dan Maria. Ustaz, boleh kata iblis itu pun makhluk yang paling taat mengikuti takdirnya? Dia pun tak ada pilihan. Mengapa dia ditetapkan di neraka? Itu saya cakap pelakon yang paling lama iblis dengan syaitan. Dia pelakon veteran lama kan. Senior. Senior. Lebih lama. Tapi cuba tengok Nabi Isa berkata. Nabi Isa berdoa kepada Allah, ya Allah, Engkau kan Maha Pengampun, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kenapa Engkau tak boleh ampunkan dosa iblis dan kuncu-kuncu dia? Maka Allah berfirman, ya Isa, kau pergi pada iblis, beritahu pada dia dan kuncu-kuncu dia. Mereka hanya mengatakan ini saja kepada aku, ya Allah, kami sudah berdosa kepadamu, ampunkan kami. Dan Allah berfirman, aku akan ampunkan dosa mereka dan akan meletakkan mereka balik kepada posisi sebelum mereka dihalau daripada syurga. Jadi balik pada position yang lama. Dan kita tengok ni, Allah tidak kasih time limit. Kita tahu,
Dia cakap, iblis kunjung-kunjung mesti terima ini dalam 6 bulan. Tak ada. Open. Anytime. Bila-bila masa, iblis kata, ya Allah, ampunkan aku, ya Allah. Aku juga, Allah akan ampun. Dan kalau bahasa orang putih, rain check. Open offer. Tengok Allah mereka betul. Iblis syaitan pun dia boleh ampunkan. Tak ada masalah. Dan tentunya iblis syaitan akan mengambil ini kesempatan ni minta ampun. Betul tak? Dan dia yang berlakon begitu lama. Ada pertanyaan lain? Ya, ada Ustaz dari Bang Yusuf. Ustaz, maaf bertanya Ustaz, iblis, malaikat, jin juga mengikuti skrip sandiwara ya Ustaz? Iblis dan kita lah, malaikat tak ada. Pasal apa? Tidak dijadikan jin dan manusia. Tak ada sebut pasal malaikat. Malaikat semua bawa arahan-arahan, menjalankan arahan-arahan Allah. Kita yang berlakon, iblis yang berlakon, syaitan yang berlakon, kita berlakon. Tapi malaikat tidak berlakon. Melainkan yang 2 malaikat yang menjadi manusia, kan? Itu dia berlakon, dia dah jadi manusia. Mengikut skrip. Harut dan Marut. Harut dan Marut. Okay. Berarti yang turun di dunia itu pasti mengikuti skrip Ustaz? Yang menjadi manusia, Harut dan Marut. Itu malaikat, Harut dan Marut. Dia mau jadi manusia kerana ceritanya dia suka dengan seorang manusia lah. Jadi dia minta Allah jadikan dia manusia. Jadi malaikat, dia jadi manusia dan dia jadi, nama dia Harut dan Marut. Dan dialah yang mengajar sihir-sihir. Sihir-sihir dan Allah berfirman, dia mengajar untuk sihir-sihir untuk kebaikan. Tapi ada yang gunakan sudah tak betul lah. Baik, terima kasih Ustaz. Baik. Satu Ustaz. Ada, Bang Deka, silakan Bang. Baik. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya ingin dapat tanggapan dari Pak Ustaz. Jiwa itu sejak diciptakan sampai dengan nanti kehidupan akhirat itu berusia 33 tahun ya Pak Ustaz ya. Oke. Sedangkan jasad manusia untuk kehidupan di dunia itu berbeda dengan jasad yang kehidupan akhirat. Kalau di dunia jasad ini hanya bisa bertahan selama 100 tahun maksimum atau lebih sedikit gitu. Kalau di akhirat nanti tentu jasad itu sangat sempurnanya yang belum terbayang sekarang Pak Ustaz. Karena dia bisa hidup selama 2 miliar tahun lebih, 2 miliar tahun gitu ya Pak Ustaz. 33 umur. 33 umur, tapi enggak seperti jasad kita di manusia ini, di dunia ini. Beza ya. Beda ruang dan waktu ya. Beda. Ya. Beda. Tapi tetap 33 kan? Tapi jangan lupa tetap handsome one. Ya Pak Ustaz. Terima kasih. Oke. Ya, adakah sebentar di chatroom sebenarnya halas Ustaz, sudah tidak ada di chatroom. Silakan, nggak ada di chatroom Ustaz, sudah habis. Silakan kalau ada yang di ini baru masuk, ada satu lagi dari Ejmel. Ustaz, adakah Harut dan Marut juga berkeluarga seperti kita? Dan adakah apabila dibangkitkan Harut dan Marut menjadi malaikat atau manusia, Ustaz? Ya, dia sudah jadi bagian manusia. Sama ada dia ada keluarga tak tahu, saya tidak tahulah. Tapi dia mengikut cerita dia jatuh cinta pada wanita manusia. Maka dia minta Allah jadikan dia manusia. Dan Allah terima permohonan dia, mereka turun ke dunia sebagai manusia. Tapi kelebihan dia tu dia tahu tentang ilmu sihir-sihir inilah. Dan dia yang mengajar orang membuat sihir. Ya, oke. Ya, terima kasih Ustaz. Ya. Sepertinya cukup ya untuk pertanyaan di chatroom sudah tidak ada, sudah semua disampaikan. Untuk yang ada di room, apa masih ada yang bertanya? Silakan. Kalau tidak ada, nanti kita lanjut dengan zikrullah seperti biasa. Kita tunggu, nggak ada.
Tidak ada Ustaz, berarti kita langsung ke zikrullah Ustaz. Oke. Jadi zikrullah ini sangat mustahak. Ingat Rasulullah berkata lebih tinggi daripada jihad, lebih tinggi daripada sedekah wang emas dan perak. Inilah amal yang paling tinggi di sisi Allah, zikrullah. Zikr mana ingat, zikrullah ingat Allah. Jadi kita mestilah ingat Allah dengan minda kita. Kita ingat Allah, belakang kita fokus, tumpu kepada ingatan Allah itu. Fokus dengan sebenar-benar fokus supaya kita tidak diganggu. Dengan fokus, sebenar fokus, tertutup semua pintu gangguan. Mau fokus 100% fokus. Lepas itu istiqamah, bertahan. Okay? Bismillah, ingat Allah, Allah dan minta Allah. Fokus pada ingatan Allah tu yang tak serupa, tidak seumpama. Dan bertahan, istiqamah.
Saudara Maulid, Ustaz. Alhamdulillah. Syukurlah kita. Baiklah, wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.